Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam Ramadan dekat semua umat-umat Islam. Selamat menjalani ibadah puasa Dan salam satu Malaysia. Okey, pertama sekali saya nak mohon maaf lah apa yang saya cakap ni. Mana tahu ada menguriskan hati mana-mana pihak. Okay, ini first time saya buat video ni. Saya pun tak tahu macam mana saya boleh terpanggil untuk buat video ni. Ikutkan sebelum ni memang saya just baca-baca info-info dekat Facebook ni ataupun cerita-cerita kat Facebook ni. Saya just baca macam tu je. Tapi kali ni lah, tak tahu kenapa saya boleh buat video ni pula. Mungkin sebab PKP ke, terlalu bosan ke, tapi tak tahulah. Dan video ni saya tujukan khas untuk Ustaz Abu Syafiq. So, salam perkenalan daripada saya, Ustaz. Saya ni manusia biasa je, tak ada title Ustaz pun. Insan yang banyak melakukan dosa. Orang yang kenal saya, kenal lah. Kenal lah saya ni macam mana kan. Tak jahat, tak baik, tak suam. Saya ni ikut mood. Biasa. Memang biasa, tak lagi melakukan dosa kan. Kadang-kadang solat pun tinggal, nak bangun subuh pun kadang-kadang malas. Puasa tu pun kadang-kadang syarat je. Masih puasa pun ada buat benda-benda yang menyakitkan hati orang. Orang biasa kan. Kadang-kadang bila orang marah, kita pun kadang-kadang termood, mood temper. Orang biasa. Saya ni orang biasa, normal. Dan orang-orang yang macam saya ni ramai, Ustaz. Tapi saya bukan mewakili dia orang lah. Saya mewakili diri saya. So hari ni apa yang saya nak bagi tahu, ada perkara yang saya rasa tak puas hati ni dengan Ustaz ni. Saya bukan tak puas hati saya nak bergaduh ke, nak bertumbuk ke, tak. Saya tak puas hati sebab saya rasa Ustaz Abu Syafiq tak sepatutnya berkelakuan macam ni. Seorang yang menggunakan title Ustaz tu tak sepatutnya macam ni. Okay, saya sebenarnya tak nak buat live. Saya pun tak nak buat video Macam saya cakap tadi lah, saya terpanggil. Terpanggil nak buat benda ni. First, saya baca pasal Ustaz. Ustaz boleh persoalkan kerja-kerja amal yang Ustaz Abid Liu tu buat. Saya ni jahil, tapi saya boleh fikir apa yang Ustaz Abid Liu buat ni satu benda yang bagus. Boleh jadi ikutan. Mana tahu boleh jadi ikutan orang-orang yang macam saya, kawan-kawan saya pandang dia kan, boleh jadi satu ikutan yang bagus. Betul tak? Okay, saya tengok satu artikel tu. So Ustaz kecam apa yang Ustaz Abid Liu ni buat. Apa yang Ustaz Abid Liu ni buat. Okey, itu satu persoalan je. Dah lah Ustaz tu buat kebaikan, Ustaz persoalkan, buka aib dia, kutuk, cakap bukan-bukan. Kan, itu satu hal. Waktu tu saya baca, saya kata ini normal lah. Mungkin okey, bagi pendapat saya, mungkin Ustaz Abu Syafiq ni nak naikkan Ustaz punya rate dekat Facebook ke, dekat IG ke, wallahualam, saya pun tak tahulah kan. Ini mungkin, saya fikir, wah ini mungkin Ustaz ni saja nak tumpang glamour lah Ustaz Abid Liu ni. Ustaz yang ada ramai pengikut, nak tambah follower lagi, betul tak kan? Saya cakap ni normal lah kan. Dan saya just mendoakan supaya Ustaz Abid Liu waktu tu semoga terus istiqomah. Tapi tu dua hari tu Ustaz Abid Liu pula kena panggil dengan Bukit Aman pula. Dan dia pun stop, tak perlu nak buat, dah tak boleh nak buat amal-amal kebajikan ni.
So dekat situ dah mula terdetik dekat hati saya, kenapa Ustaz Abid Leo ni dipanggil oleh Bukit Aman? So apa benda yang boleh tercetusnya terjadi benda-benda macam ni? Okay, alright, eh? So dekat situ saya fikir, ustaz yang cemoh dia tu tak rasa bersalah ke? Tak ada ke buat permohonan maaf dekat Ustaz Abid Leo? Eh, mungkin disebabkan dia punya tohmahan tu kan, dia punya tuduhan tu telah memberi satu kesan dekat PDRM, dan terpaksa PDRM memanggil Ustaz Abid Leo untuk disoal siasat. Okey, eh, semua masa saya diam lagi kan. Tak apalah kan, ini dah bahagian Ustaz Abid Leo, eh, kan. Dan mungkin juga bukan sebab Ustaz Abu Syafiq, mungkin ni sebabkan tu pegawai-pegawai, orang-orang yang menguruskan kampung tu lah kan. Kita tak boleh cakap orang kerajaan, betul tak kan? Orang politik, orang politik. Mungkin disebabkan orang politik juga. Kita tak boleh nak salahkan Ustaz Abu Syafiq dalam perkara ni juga. So, saya matikan air juga. Okay, ni orang yang macam saya punya pemikiran lah, eh. So, selang berapa hari lagi, saya pula terdengar pula video. Ada seorang budak tu, mamat tu pula, interview Ustaz Abu Syafiq. Okay, eh, interview Ustaz tau. Dan Ustaz pun cakap nak tanya-tanya lah, dan juga papa kan. Kenapa, eh, saya fikir, kenapa seorang Ustaz dia boleh mengeluarkan nada yang macam tu? Saya ni orang jahat, orang jahil. Bukan jahat lah, saya tak jahat, saya baik. Saya baik, kan. Orang pun kenal saya pun cakap saya baik, saya tak ada buat kejahatan pun. Baik pun tak jugalah, anggap bagus sendiri je saya ni. Okay, saya tak hiraukan apa orang nak cakap pasal saya. Yang saya hiraukan sekarang, apa yang saya rasa pasal ustaz sekarang ni. Kenapa seorang ustaz boleh mengeluarkan nada macam tu? Ustaz cakap ustaz tak buat salah, so ustaz tak perlu nak minta maaf. Ustaz sedar tak apa yang ustaz cakap? Orang Malaysia ni bukan bodoh. Tak bodoh pun. Dia tahu ustaz ni sekarang bahasakan siapa, eh? Dia tahu ustaz sekarang tuju kan kata-kata ustaz tu dekat siapa. Lepas tu ustaz nak spin lah, ustaz nak tunjukkan macam ustaz tak bersalah lah, eh? Ustaz, ini nasihat saya lah dekat ustaz. Nasihat saya dekat ustaz, eh, saya minta maaf dekat ustaz-ustaz lain. Ini bukan, tak ada terlibat dengan ustaz-ustaz lain pun. Ini dekat Ustaz Abu Syafiq. Only for you, Ustaz Abu Syafiq, eh? Apa salahnya sebagai seorang ustaz, sebagai seorang idola ikutan yang mempunyai follower ramai, yang mempunyai ilmu lebih, ilmu agama ni lebih daripada kami, sepatutnya orang yang menjadi contoh dan teladan kepada orang-orang remaja, budak-budak remaja, orang golongan-golongan yang macam kami, budak-budak ni, sepatutnya mengeluarkan satu akhlak yang bagus. Tak kiralah salah ke tak salah, ringankan mulut tu membuat satu permohonan maaf. Saya ni pun kadang-kadang, kalau saya teguriskan hati orang, orang tu dia kata dia tak terasa. Pun kadang-kadang saya minta maaf juga. Kadang-kadang saya terasa lah benda tu. Eh, ya Allah, saya minta maaf lah akak, eh, saya minta maaf kan. Padahal akak dia, ya awak tak ada minta maaf pun. Saya tak tahu kenapa hati ustaz tu lebih keras daripada hati-hati orang yang macam saya ni. Tak ada terlintas langsung ke nak minta maaf ke, nak menunjukkan satu teladan yang baik kan. Malahan lagi ego. Ego, eh, cara ustaz cakap tu ego. Ego ustaz, eh, saya tak tahu, eh, saya tak dapat nak baca hati ustaz. Tapi
daripada apa yang saya alami sekarang ni, apa yang saya rasa, apa yang saya pandang tentang ustaz sekarang ni, ustaz memang ego lah. Ustaz memang ego. Saya rasa ustaz sekarang ni busuk hati dekat Ustaz David Leon. Orang yang macam saya ni rasa ustaz busuk hati. Walaupun ustaz cakap tak ada terlintas kat hati ustaz, tapi orang-orang yang macam saya ni rasa, eh, kenapa Ustaz Abu Syafiq tu busuk betul hati dia dekat Ustaz David Leon tu? Dia tak dapat derma banyak tu ke sebab tu dia sakit hati? Ustaz cemburu ke Ustaz Abid Liu dia punya rezeki dia banyak macam tu sampai dia boleh berbakti dekat orang-orang semua? Ustaz cemburu ke? Kenapa dengki sangat ustaz? Saya cakap lah, saya fikir ustaz macam tu, dalam hati ustaz tu ada dengki, ada cemburu kan? Ada tak puas hati dengan Ustaz Abid Liu, ada rasa ego, ada rasa menunjukkan diri ustaz tu lebih bagus daripada Ustaz Abid Liu, ada perasaan nak memalukan Ustaz Abid Liu, nak menjatuhkan Ustaz Abid Liu ni. Ustaz, you kena sedar ustaz eh, Ustaz Abid Liu tu dia Chinese masuk Islam tau. Ustaz tu dah tentu lahir-lahir je Islam. Okay, Ustaz Abid Liu ni dia lahir-lahir ni Chinese, so dia masuk Islam. Sepatutnya akhlak ustaz lebih bagus daripada dia. Malulah ustaz, malulah kan. Sepatutnya bukan level-level saya dah nak cakap dengan ustaz macam ni. Saya ni level bawah, rendah. Mungkin saya punya title ni lebih rendah daripada hamba lagi. Kan. Lebih rendah. Sepatutnya saya tak boleh nak cakap macam ni. Tapi tak tahu kenapa saya boleh buat video untuk ustaz dekat Ramadan yang keempat ni. Ramadan yang keempat ni saya boleh buat satu video untuk meluahkan apa yang terbuku dekat hati saya ni tentang ustaz. Sepatutnya orang macam saya ni tak layak bagi satu nasihat kat ustaz. Saya takkan bagi nasihat kat ustaz. Sepatutnya ustaz kena fikir sendirilah apa tindakan yang sepatutnya ustaz buat selepas ustaz dapat tohmahan, cacian daripada daripada netizen-netizen dan rakyat-rakyat Malaysia selepas kenyataan yang ustaz keluarkan. Walaupun ustaz kata kenyataan tu bukan dekat Ustaz Abid Liu, tapi orang Malaysia semua tahu kenyataan yang ustaz keluarkan itu adalah untuk Ustaz Abid Liu. Kita tak boleh nak jadi baik macam dia. Tolong bagi sokongan dan support. Itu dia. Bagi galakan dan semangat untuk dia terus ke depan. Saya bangga. Bangga tau dia boleh tolong orang macam tu. Saya ni doa dekat Allah ni, doa dekat Allah ni hari-hari, kayakan saya, jadikan saya jutawan, supaya saya pun boleh membantu orang-orang yang memerlukan bantuan ni. Dan saya kalau saya ada buat kerja amal pun, saya pun ada ambil gambar juga. Supaya apa? Supaya bila gambar tu saya letak kat dalam Facebook, sebab saya ni jahil, saya jahil. So bila gambar, saya ambil gambar tu, saya bagi derma kat orang, tolong orang, saya ambil gambar, saya letak dalam Facebook, dan kawan-kawan saya dekat Facebook ni akan tengok. Bukan saya nak minta pujian daripada dia, saya minta doa. Bila dia cakap Bagusnya dia tolong orang, 44 orang ataupun 100 orang yang dimakbulkan doanya tu oleh Allah SWT tu, saya terus jadi baik tau ustaz, disebabkan doa orang tu. Bukan kita nak tunjuk populariti sebab kita bagi bantuan dekat orang. Doa tu yang kita perlukan. So macam ni lah ustaz, kita jangan baca hati orang. Sebelum kita nak membetulkan orang, kita kena betulkan diri kita sendiri. Dan ustaz kena fikirlah apa tindakan yang sepatutnya
Ustaz Abu Syafiq buat. Okay, saya ni manusia biasa, manusia yang lemah. Saya mohon maaf lah dekat Ustaz Abu Syafiq kalau Ustaz rasa orang yang macam saya ni tak layak nak buat video bagi kat Ustaz. Saya minta maaf. Tapi tindakan saya ni sebab saya meluahkan apa yang terbuku dekat hati saya ni. Dan saya bagi satu jalan untuk Ustaz Abu Syafiq. Ini jalan yang saya bagi. So, supaya nanti kan, saya pun tak ditanya. Kan? Orang lain semua tak ditanya. Tak ditanya. Tak buka jalan untuk Ustaz Abu Syafiq minta maaf dekat Ustaz Abid Liu. Okay. Ini kalau Ustaz pandang daripada segi positif, ini adalah satu jalan track untuk Ustaz mula buka satu ruang untuk membaik pulih balik keadaan. Okay Ustaz, ya, saya pun ikutkan nak luahkan pun banyak. Banyak nak luahkan. Tapi yelah, siapalah saya, orang biasa, yang nak mencari kasih sayang dunia, redha Allah baru nak mencari, kan? So bila orang yang macam saya ni, orang yang baru nak berjinak-jinak baik ni, baru nak jinak-jinak baik ni, baru belajar nak menjadi baik ni, tengok orang yang tinggi ilmu agamanya, orang yang lebih tinggi taraf dia, taraf pembelajaran dia sampai Al-Azhar, yang mengaji laju, yang boleh hafal, yang boleh hafal hadis-hadis, boleh baca Al-Quran dengan lancar ni, mana orang yang lebih bagus daripada saya, tapi akhlaknya lebih kurang macam saya juga. Macam mana orang kami ni nak lebih perbaiki diri kami? Sedangkan orang yang dah sedia ada bagus pun akhlak dia lebih sama macam kami. Okay, itu saja yang saya nak sampaikan. Dan saya rasa lega lepas saya dah boleh luahkan segalanya. Saya mohon maaf daripada hujung rambut sampai hujung kaki jika ada kata-kata saya ni melukakan hati Ustaz atau siapa-siapa yang mendengarnya. Tapi inilah dia, ikhlas daripada lubuk hati saya. Buat Ustaz Emilio, I respect you. Okay. Dan Ustaz Abu Syafiq, kalau Ustaz boleh menjernihkan balik keadaan bersama dengan Ustaz Abid Liu, I pun akan respect you juga. So, buang ego, tanya iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia.